Antara kapak tema tu dia akan letak apa tong sampah. Jadi orang kata apa sampah disediakan lah. Saya ada booking tapak lot. Sekejap saya dengan cik apa Puan Anja. Okey, nak mana tu? Sekejap. Mana? 33. Tak masuk ke sini ah. Okey. Terima kasih. Tapi tak bayar lagi, baru bayar deposit je. Tahu eh? Ni kat tak tali ni yang kita punya. So nak parking kereta kat mana? Belakang. Eh, jangan main lagi. Kat kayu ke? Ha.
Okey, assalamualaikum semua. Okey. So hari ni cikgu bercamping. First time cikgu camping 3 hari 2 malam. So tempat kali ni cikgu berada di Pasir Putih Resort. Pasir Putih Resort. So cikgu dah sampai lah. Cikgu dah sampai, cikgu dah set up kemah. Anak-anak pun dah pergi mandi dah, pergi main air dah. Okey. So tengoklah nanti apa cikgu buat walk around, cikgu buat apa review campsite ni. Okey, kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Ada juga dua caravan, camper van. So malam ni just nak hujan. Malam ni hujan tapi tak lembab sangat lah. Dan tak lembab sangat tapi hujan tu hujan kena. Dia tak lembab tapi yang manja-manja gitu tapi banyak. Jadi apa angin tak ada, apa semua tak ada. Cuma yang membesarkan cikgu sekarang adalah flysheet cikgu. Tak tahu tiba-tiba dia bocor. Tiba-tiba bocor macam ni. Dia masuk daripada ikut SIM. So mungkin duk berlipat-lipat ke apa ke macam mana. So jadi gendang, jadi air tu meresap ikut sini. Nak kena tulik, nak kena tip lah. Lepas tu ada satu lagi. Satu lagi dekat sana. Dekat sini. Sini pun bocor juga. Tak tahu, mungkin dia bocor dekat apa SIM dia ni lah. So nanti kat rumah cikgu dah ada dah SIM beli. Kena baiki lah. Harap-harapnya hujan tak lebat lah malam ni. Baik kami tak tidur dalam banjir. Hujan. Jadi apa lagi yang kita nak? Kita tengok bangun pagi boleh bakar buat api. Bangun pagi boleh buat unggun api tepi sungai. Panaskan badan semua. Okay. So tempat ni menarik lah. Walaupun semalam hujan tapi air masih lagi jernih lah. Air masih lagi tidak terjejas. Okay, assalamualaikum semua. So hari yang kedua, breakfast makan burger. Breakfast makan burger adalah yang paling sedap breakfast bila makan tepi sungai. Air dia pun sangat jernih. Sudah ada banyak. Kalau kata tengok kat sini, dia ada satu kawasan. Lepas tu sini air raju. Lepas tu dia air perlahan balik. So depan sana air tu mengalir lah. Air mengalir. So cuma apa nasihat cikgu, kena carilah. Kena cari kawasan-kawasan yang air bergerak.
air ada sebab cikgu tengok tadi. Sebab ada yang cikgu tengok tadi, ada beberapa tempat lah yang air dia tu macam tak bergerak sangat. Okay, kalau boleh cari tempat-tempat yang orang kata air sentiasa bergerak lah. Kejap je. Kalau tengok daripada sebelah sini, daripada apa kemah cikgu seberang sungai, dia banyak tak letak hemok, dia gantung hemok. Dia gantung hemok. Dia macam pulau. Dia macam pulau. Ha. Dia macam pulau. Luas juga tempat dia ni. Dia apa? Asal macam kebun durian gitu. Tak. So, ni daripada pintu depan. Pintu depan lot. Banyak lot ni, lot 1 sampai 20 lebih. Dia semua dah, dia buat lot-lot, dia tanda dengan apa? Dia tanda dengan tali. Tanda dengan tali. Banyak air dia ni. Ni air dia macam ni tak? Dia macam batu, dia simen, dia simen. Oh, dia simen pasti dia. ATV makan malam ni ada semua macam-macam ni. Besar tempat dia ni, nak explore pun rasa macam tak habis.
Okay, assalamualaikum semua. Cikgu nak ambil masa sikit untuk buat review pasal Pasir Putih Resort ni. Cikgu tahulah, cikgu tahu banyak Pasir Putih Resort ni. Kalau cikgu tengok dekat YouTube tu, memang banyak orang buat review pasal site ni. Okay, so cikgu datang sini 3 hari 2 malam. Hanya first time lah cikgu camping 3 hari 2 malam. Banyak orang review atas Pasir Putih ni. Banyak orang review Pasir Putih Resort ni di bahagian depan sana. Bahagian depan, bahagian pintu masuk tu memang tempat yang orang kata hotspot lah. Tapi cikgu dapat tapak 33, lot 33 dia kat belakang sikit. So kalau cikgu tengok dia punya orang kata apa campsite ni, dia bentuk macam tanjung gitu. Dia masuk ke depan tu dia punya sungai tu dia bergerak mengalir ke belakang. Dia bentuk Y gitu dan dia ke belakang tu dia pusing balik. Jadi macam bentuk tanjung gitulah dia kata. Jadi cikgu duduk di hujung-hujung tanjung. So agak privacy lah. Kalau tengok di bahagian depan sana air dia tu laju-laju lah. Air dia tu ada batu-batu gitu. So lajulah kita kata apa. Air tu bergerak. Jadi tempat cikgu ni air tu ada tapi tidak selaju di bahagian depan sana. Dan kawasan cikgu ni tidak berbatu sangatlah. Okay, kalau tengok ni kawasannya dia tidak berbatu. Tak ada batu besar-besar lah dalam tu tetap ada batu. Semuanya kawasannya kalau tengok-tengok dalam lebih kurang 70% tu pasir. Okey. So apa-apa pun keadaan macam ni anak-anak sangat syukur lah Anak-anak cikgu seronok sangat-sangat. Dapat jumpa air tu pun dah syukur, alhamdulillah dah. Okey, daripada segi kemudahan kalau tengok dia banyak sangat dia ada banyak kemudahan. Dia ada kedai, depan tu dia ada kedai makan. Ibu tengok tadi ada breakfast, ada breakfast. Lepas tu dia ada jual apa barang kumpulan biasalah macam air mineral, jajan sikit. Dekat situ boleh sewa ATV. Saya tak silap RM20. Kalau kita nak main dalam kawasan campsite ni RM50 kalau kita nak bawa keluar. Kat situ. Lepas tu dia ada lampu, so malam tak gelap sangat lah. Di setiap tapak kemah tu dia ada lampu. Cikgu tengok ni dengan dekat tapak-tapak kemah ni, antara tapak kemah tu dia akan letak tong sampah. Jadi yang kata sampah disediakan lah. Bukan sampah disediakan. Dia sediakan tong sampah. Dia bersediakan tong sampah. Jadi orang kata boleh guna kereta sampah tu. Sekitaran pun bersih, luas kawasan dia sangat luas. Pasir Putih Resort ni luas, pasir cikgu sangat luas. Dan orang kata antara menjadi tumpuan lah. Jadi cikgu tengok ramai juga member-member cikgu, ramai juga yang datang camping apa semua. Tapi oleh kerana dia luas, jadi dia tidak duduk dekat-dekat. Tidak ada kata terdekat sangat lah. Tu lagi satu. Cikgu suka kereta boleh parking sebelah campsite kita lah. Mana pakat kereta kita tu boleh diparking sebelah kemah kita. So macam cikgu parking kereta sebelah kemah lah. Okey, lepas tu kemudahan lain macam sinki. Okey, dia ada sinki di setiap toilet dia tu, dekat toilet, luar toilet tu dia ada sinki. Okey, dan toilet. Toilet dia ada banyak. Toilet dia ada banyak, ada toilet cangkung, ada toilet duduk dan sebagainya. So yang dekat tapak cikgu ni dia ada toilet duduk. Dekat cikgu ni dia ada toilet duduk. Cumanya kebersihan toilet tu cikgu boleh bagi. Macam toilet bersih, toilet dia bersih. Cumanya orang kata suasana dia tu nampak macam suram sikit lah. Dekat dinding-dinding dia tu ada lumut-lumut sikit. Tapi orang kata bersih lah, dia bersih. Toilet dia bersih. So kalau cikgu bagi bintang tu, cikgu boleh bagi dalam 3.5 3.5, 3.5 per 5 bintang. Tapi tidak menjejaskan tidak menjejaskan mana kalau kita nak ni. Cumanya boleh ditambah baik lah. Contohnya daripada segi dia punya pintu tu, ada pintu-pintu yang kata rosak, ada berlubang. Tapi tak menjejaskan lah. Pada cikgu lah pada cikgu yang camping minimalis ni orang kata asalkan ada toilet je pun dah syukur alhamdulillah. Okey, so apa lagi ada juga cikgu tengok kat belakang kemah cikgu ni karavan. Ada karavan, so nampak macam mereka allow jugalah memang karavan pun boleh parking, boleh datang untuk
boleh sewa lah campsite ni, caravan mungkin, sebab dia tapak dia tu dia tandakan dengan tali. Okay, so overall tempat ni bersih, malam sejuk, air jernih dan sebagainya. Jadi kalau tanya cikgu, memang cikgu orang kata apa ya, nak datang cikgu akan datang. Cikgu akan datang, maknanya kita boleh datang lagi lah bawa anak-anak untuk rehat santai, nak buang masalah-masalah masuk dalam sungai. Okay, maksudnya mana kita boleh datang untuk relax. Datang untuk relax tu memang sesuai lah. Okay, so harga dia kat sini dia ada per head. Dia ada per head dan tapak tu tak silap cikgu, tapak dia RM50 untuk satu malam. Kemudian per head tu RM10 untuk dewasa dan RM5 untuk kanak-kanak. Lepas tu untuk elektrik tak silap cikgu, macam cikgu ambil 3 hari 2 malam RM30. Ada juga. Jadi total cikgu 6 beranak dengan apa? 6 beranak dengan sewa apa, ambil plug point, kena dalam RM230 untuk 3 hari 2 malam, tapi Puan Anja bagi diskaun RM20. So kena bayar RM210. So terima kasih Puan Anja. Okey, cikgu lupa. Okey, cikgu lupa satu lagi. Dia ada pondok-pondok, banyak pondok-pondok, dan di pondok-pondok tu dia ada plug point. Jadi kalau kita tak sewa pondok tu, maka kita kena bawa extension cable lah untuk tarik ke tapak kita. Kena bawa extension, kena bawa extension cable lah untuk tarik ke rumah kita. Okey, satu lagi macam ni, lalat. Lalat adalah, ada lalat lah kawasan sekitar ni banyak juga. Bila cikgu cakap dengan operator dia tu hari, dia kata sebab bahagian belakang sana dia ada orang bela ayam maksudnya, so lalat tu ni. Tapi macam biasalah, cikgu, ada cikgu yang minimalis ni, cikgu rasa lalat-lalat yang berterbangan ni tidak menjejaskan keseronokan anak-anak. Ok, cikgu rasa dah panjang dah cikgu bebel ni. InsyaAllah kita jumpa lagi di orang kata apa, di campsite yang seterusnya. Okey, pada yang baru datang cikgu ucapkan selamat datang. Kepada yang dah apa, yang dah lama, cikgu ucapkan terima kasih kerana follow, masih lagi follow channel cikgu. Dan kepada yang baru datang, boleh lakuk apa, cikgu haraplah boleh spare masa sikit untuk subscribe, untuk like dan tekan butang loceng lah untuk dapat notifikasi. Okey, kita jumpa lagi. Assalamualaikum.